Woi, Feril, woi. Mana gua datang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Selamat kembali ke Zaz Gaming. Apa khabar wari-wari sekalian? Okay, kita kembali lagi dengan Day 17 dalam 7 Days to Die. Okay, jadi kali ni kita nak sambung lagi loot. Kita nak pergi ke bandar lagi. Dan mari kita turun bawah dulu. Okay, malam macam biasa memang saya tak ada buat apa. Okay, kejap, ada ayam. Nice. Okay guys, sebelum kita mulakan game ni, macam biasa jangan lupa like, share dan subscribe. Dan mari kita teruskan game kita. Hey, basikal kita, let's go. Okay, semalam kita dah lalu dekat kawasan belakang tu. Kali ni kita lalu sini pula. Kita tengok apa yang ada. Okay, ni ada S Marketing. Ini ada apa ni? City Fire. Oh, inilah balai bomba dia. Vic Garrison Paddy Pond. Oh, ni ada dua bangunan besar eh, kiri kanan eh. Pawn and loan ni saya tak tahu, mungkin ada banyak duit. Saya tak pernah pergi lagi. Ni ada antara prefect-prefect. Allahu Akbar. Ada anjing. Mati kau. Macam mana boleh ada anjing kat sini? Mati kau. Okay, tak apa. Kita try masuk dulu pawn and loan ni. Mana tahu ada barang-barang best ke. Memang saya tak pernah masuk eh. Amboi, 5,000. 5,000 guys. Kita okay, kita craft dulu kita punya ni. Sebenarnya saya nak pergi ke trader dulu jual barang, tapi trader tak buka lagi. So kita explore dulu, baru kita pergi ke trader sekejap lagi. Kita singgah jual barang kita. Okay, alhamdulillah dah terbuka. Sebelum tu kita regen dulu kita punya stamina ni. Assalamualaikum. Ada anjing dalam ni. Kenapa ada tangga kat sini ni? Banyak buku eh kat sini eh. Okay, ada zombie dalam ni. Oh, ini macam working stiff tool juga ni. Dia ada barang-barang resource bangunan. Tapi saya tak pasti dia ada lebih kepada tools ke dia lebih kepada raw material. Kalau raw material ni should be okay lah kot. Banyak juga barang dia. Saya kena sediakan chest kat luar ni. Assalamualaikum. Takkan tak ada zombie dalam ni. Okay, chest kita dah siap. Mari kita letak dulu. So kita pun naik cupboard. Okay, kita dah letak barang kita. Mari kita sambung loot. Assalamualaikum. Oh, ni kedai elektronik guys. Banyak eh. Dia campur raw material dengan barang-barang elektronik. Okay, sekali dua ni. Okay, saya rasa kalau bangunan ni, kalau kita nak masuk dekat bilik-bilik kecil ni, kita kena naik atas. Assalamualaikum. Kacau zombie tidur. Part 6. Let's go. Woi, ini bukan zombie feral semua. Lari. Ya Allah. Tak menjadi guys. Kacau zombie tidur. Diorang semua berlari ya. Tu dia. Yang berlari tu. Kita settle yang feral dulu. Mata dia merah eh. Ramai cok. Okay, mati. Mati lagi. Okay, kita regen stamina kita dulu. Oi, berlari pula dia. Mati kau. Tercabut kepala dia. Okay, mari kita sambung. So, fully tadi tu dah settlekan diorang semua. Ramai tadi eh. Okay, saya rasa kat bumbung ada juga zombie. Kacau zombie tidur. Part 7, let's go. Banyak eh zombie kat sini. Kacau zombie tidur. Part 8, let's go. Mati. Biasa ada lagi ni. Cuma macam mana kau boleh bangun kak? Wih, jatuh terus. Wih, ini berjaya eh. Mati kau. Mati kau. Okay, let's go. Mari kita sambung loot lagi. Okay, kita dah dekat sini. Mari kita turun. Kita ambil dulu. Assalamualaikum. Ni prank ke? Okay, nampak gaya. Kita dah memang turun. Okay, mari kita try save ni. Alhamdulillah. Mari kita buka. Wow, helmet light mode. Nice. Helmet light mode. Mari kita try boleh tak letak. Kita dah ada helmet light mode guys. Tengok. Tak payah mining helmet eh. Kita dah ada tu. So, kita tak perlu lagi bawa torch lepas ni. Kita boleh jimat satu space. Okay, mari kita pergi pula. And the other one. Okay, nampak macam ada loot best eh. Assalamualaikum. Ini prank ke? Okay, ini ada bekas orang tidur eh. Ada orang yang dicari eh. Matthew Huang, John Smith, Thomas Hess. Ni ada senjata eh. Mari kita tengok. Shotgun tube extender mode. Not bad. Alah, tak boleh loot ke?
Eh, tapi kita ada gun safe. Hopefully kita dapat weapon yang kuat. Alhamdulillah. Sharp sticks eh. Walah, ini je dia bagi. Ya Allah, bunyilah penat kita lawan tadi. Ammo pile. Okay lah. Alah, itu arrow lagi dia bagi. Agak mengecewakan eh, walaupun kita dah lawan gila-gila tadi. Tapi itu je dia bagi. Kita ada satu lagi kawasan kat belakang. Mari kita pergi belakang pula. Let's go. Jadi sebelum tu kita letak lubang kita. Okay, jom. Mari kita sambung kat belakang pula. Saya terlupa lagi satu counter kat belah belakang. Assalamualaikum. Adakah ini scam? Banyak eh barang kat sini eh. For sure hit. Okay lah. Shotgun mesayah punya crate eh. Tengok ada weapon tak? Alah. Okay, tak apa. Dia bagi kita barang-barang untuk buat ni. Oh, ada chest. Tak apa, kita try. Alhamdulillah. Mari kita buka. Wow, armor up. Magazine extender mode. Scrap helmet. Level 6 eh. Weapon bag. Tactical warfare. Kita ada dapat juga shotgun. Rifle world. Nice. Terkejut aku. Subhanallah. Okay, kita tak mau ikut jalan situ. Sebab kalau kita ikut jalan kecil macam tu, kalau tiba-tiba ramai, kita susah nak lari. Cantik. Okay, vitamin kita boleh makan. Okay, nice. Mari kita sambung. Assalamualaikum. Zombie ke tu? Kacau zombie. Part 7. Let's go. Okay, tu macam bunyi zombie gempak. ni zombie. Zombie tembikai. Sikit je. Mati minggu. Okay, kacau zombie tidur. Part 8. Let's go. Tak mati. Mati minggu. Assalamualaikum. Ada anjing ke? Saya tak suka anjing. Ada anjing guys kat sini. Sebaik kita berundur perlahan-lahan. Kalau kita nak lawan anjing, selalunya kita kena main high ground. Kita naik atas balik. Nak lawan dengan anjing, kita main high ground je. InsyaAllah dia tak boleh nak capai kita. Assalamualaikum. Tak ada zombie ke? Takkan tak ada zombie. Okay, dia sambung. Nice. Saya rasa dah habis lah. Masa saya habiskan tadi. So, bumbung dia tak ada apa-apa sangat kat tempat ni. Tangga dia dah rosak. Okay tak boleh. Ini sulit eh. Mari kita try tengok pergi belakang. Sebab saya rasa kalau kita pergi daripada atas tadi, memang jauh kita nak capai kepada anjing tu. Sebab kita nak dia spawn. Dia spawn, lepas tu kita terus bunuh dia. Assalamualaikum. Mana anjing? Anjing. Anjing. Okay, belakang ni ketong. Assalamualaikum. Ke dia sebenarnya tak ada? So, tak banyak yang menarik. Saya rasa saya tak patut singgah tadi. Tapi tak apa. Kita dah, at least kita tahu kawasan ni kawasan apa. Dia walaupun tak banyak, dia tak banyak barang kat sini. Pawn shop ni bukan rezeki kita. So ini dia pawn shopnya. Ni pun hari pun dah nak malam. Tapi kita lawan je anjing tu kalau dia ada. Itu dah dekat, datang dekat, confirm dia keluar punya tu. Tak banyak eh barang kat sini. Okay, tak apa. Kita mungkin akan bermalam di sini dulu sebelum kita pulang. Ini walaupun ada safe yang banyak kat sini, tapi dia punya barang pun tak cukup memuaskan. So tak apa, kita bermalam dulu kat sini. And kita akan sambung lagi. Kita cari pada pagi nanti. Kita cari kawasan sekitar sini untuk dapatkan loot-loot best, insyaAllah. Okay guys, kita akan sambung lagi pada day 18. Jadi kita jumpa sekejap lagi, insyaAllah. Okay guys, kita kembali dengan day 18. Mari kita turun. So malam masa saya berkemping kat atas ni, ada hot zombie datang. Jadi saya terpaksa settlekan orang. Sampai sikit arrow saya tinggal. Memang dia makan arrow saya semua. Okay, disebabkan kita dah makin incumbent, saya rasa memang kita dah tak boleh nak bawa semua barang ni. So saya rasa mungkin saya terpaksa balik ke base. Lepas tu kita pergi ke trader untuk jual semua barang-barang ni. Lepas tu baru kita boleh sambung balik. Okay, basikal kita pun dah tak boleh nak tampung dah. Sebab terlampau banyak. So ada shotgun kat sini. Shotgun, peluru shotgun tu kita perlukan. Saya pun dah tak tahu nak buang apa lagi ni. Okay, tak apa, boleh ikut. So duit pun kita dah banyak. RM1 kita tak perlukan. Okay, jom. Let's go. Mari kita jalan dulu. Kita buka map sebelum kita pergi ke trader. Sebelum kita balik ke rumah. Kita buka map. Lepas tu kita balik rumah, letak barang semua. Lepas tu kita pergi ke trader. Trader untuk jual barang. Savage Country. Okay, ni nampak menarik eh. Sebab ini besar. Saya tak tahu berapa bintang dia ni. Berapa. Tiga je. Tapi besar eh. Okay, mari kita jalan. Ada truck bomba kat sini. Cracker book lagi. Ini yang saya nak ni. Saya jalan slow eh. Sebab saya convert. Tapi tak apa, kita ada basikal. Saya tak sangka lah, ada banyak crackbook. Ada bangunan-bangunan penting lagi. Savage Country lagi. Apa benda Savage Country ni? Saya tak pasti. Saya rasa mungkin library kot. Ataupun dia macam pejabat awam. Okay, kita save dulu crackbook kat sini. Ini crackbook. Sebab kita perlukan crackbook untuk nanti buat kita punya barang-barang. Tools kita. Sebab kalau kita boleh buat drone, dia drone lagi bagus juga.
Kalau kita boleh buat drone, boleh buat mini bike sebab kita dah baca buku dia semua kan. Passing gas. Ni empat tengkorak level 4. Besar juga pekan ni. So sini bukan pekan lah, ni macam bandar lah kot. Kalau dah besar macam ni. So ada kedai, bengkel-bengkel kereta lagi. Working stiff tu lagi. Ya Allah, berapa banyak ni. Saya rasa mungkin dalam bandar ni je ada nak dekat 3-4 working stiff tool eh. Yang kecil, yang medium. The bukannya. Okay, mari kita teruskan perjalanan kita. Hey, zombie. Sini ada bakery. Ini ada Shamway. Ini ada apa sebelah dia ni? Pharmacy, ya Allah. Sebelah-sebelah eh. Kita jelajah lagi. So, kita ada masa sebelum pukul 8 pagi. Super Shamway. Wow, 4 tengkorak eh. Level 4 eh. Saya ingat tadi level 3 je. Besar ya Tuhan. Saya rasa ini hampir macam Hub City. Hampir lah. Dia kalau Hub City dia lagi besar. Kiri kanan memang bangunan tinggi. Ini dia campur-campur ni. Dia ada. Wow, kita ada jambatan dekat sini. Mungkin ni akan jadi kita punya next base. Kita boleh buat base kat sini juga. Untuk hot base ke. Kita tengok macam mana. Sebab lokasi ni cantik eh. Ada parking kat sini, bangunan besar-besar. Ni bandar lah ni, ni bandar. Ini saya tak tahu belah kanan ni apa. Ini macam kilang. DT storage. Oh, ini yang kita pergi tu. So, ni ada church-church pun kita boleh tengok nanti. Shotgun Messiah. Okay, mari kita pergi ke trader. Dah nak pukul 8 dah. Sekejap lagi trader buka. Saya rasa trader buka pukul 7 pun. Kalau tak silap saya ke. Tak apa, hujan lebat pun kita still kena pergi trader juga. Alhamdulillah, kita dah sampai. Dah buka dah pun. Jom. Hey, Dr. Jen. Okay, ni duit semua kita jual. Tengok berapa kita dapat eh. 3164. RM1,625 kita dapat. Kayu. Okay, mana beras saya tadi. Okay, beras saya nak jual. Dan selebihnya kita letak dulu. Okay, shotgun saya nak jual sebab saya dah ada shotgun kat rumah. Okay, scrap leg armor kita jual. Engine satu kita jual. Sebab kita ada satu engine kat rumah. Bateri pun sama. First kit tak apa kita pegang. Sebab itu penting kalau tiba-tiba kita perlukan untuk heal diri kita sendiri. Sebab dia punya healing medic tu tinggi. Wow, structural brace mode. Tak apa kita beli satu. Okay, peluru 762 ada banyak. Kita beli. 3,000 mahalnya. Okay, tak apa. Peluru 9mm saya tak beli lagi. Kita biar dulu. Water filter eh. Tak apa, kita dah ada. Kita punya dew collector kat rumah. Satu. Okay, itu saja yang kita boleh jual. Oh, ini bagus eh. Skull Crusher eh. Okay, tak apa, saya beli dua. Black Stripe Coffee. Okay, tak apa, kita beli satu. Barang-barang macam ni memang bagus kalau kita nak apa, bina ke. So, kita tinggal nak letak barang kat rumah. Lepas tu kita boleh sambung dulu balik. Oi, ada zombie pula kat sini. Mari kita pulang. Kita letak barang-barang dulu. Okay, kita jangan lupa check kita punya dew collector. Untuk ambil air. Nice. Okay, cantik. Mari kita sambung loot. Tapi sebelum tu kita check dulu makanan kita ada bawa, boleh bawa lebih ke tidak. Okay, kita masak sikit. Dan kita letak kayu cun-cun je. Okay, let's go. Mari kita pergi sambung loot. Okay, saya kalau boleh, kalau nak pergi apa, tempat yang kita nak pergi loot ni, saya nak pergi loot cracker book. Sebab kalau kita dapat schematic ke apa, memang cantik. Mana tu kita boleh buat apa, turret ke, robotic sledge turret. Dia dekat sana. Let's go. Itulah, kalau kita ada mini bike ni, saya rasa lagi cepat kita sampai ni ya. Engine kita dah ada, bateri dah ada. Tapi kita punya knowledge untuk buat mini bike tu tak ada. Alhamdulillah, kita dah sampai dah. Kita berhenti kat mailbox ni. Jadi macam biasa kita boleh buat kita punya, kita punya chest dulu. Okay, let's go. Mari kita masuk. Bismillah. RM30,000. Tak apalah. Saya masuk sini je. Assalamualaikum. Ada zombie tak? Saya datang nak menimba ilmu. Okay, saya nampak zombie tidur. Kacau zombie tidur. Part 9, let's go. Mati terus mat. Okay, dah ada yang bangun. Seko je. Mati. Banyak buku-buku kat sini. Memang nice. Belajar semua benda yang kita belum ada. Tengok tu, ya Allah. Banyak buku kita dapat belajar ni. Tengok. Menimba ilmu terpenting ya guys.
Fuh. Okay, kacau zombie tidur part 9, let's go. Mati. Mana dia? Hoi. Turun, turun. Tak ada feral lagi takat ni. Tak rugi eh, kita pergi sini eh. Banyak buku kita dapat. Ya Allah. Sabar jap zombie, aku nak baca buku. Fuh, lemak. Mati kau. Wooden bow? Tu macam lagi kuat je, takpe. Balik nanti kita buat. Fuh, lemak. Kenapalah saya tak pergi awal-awal eh. Pergi tempat macam ni. Hoi. Macam mana air hujan boleh masuk? Okay guys, tiba-tiba hujan eh. Saya rasa macam ada... Oh my god, ada hot lagi geng. Kita lawan. Walaupun hero tak banyak. Ramai betul eh. Hilang kepala dia. Diorang beratur mamai eh. Hilang kepala dia. Mati. Naik lagi satu level guys. Mati juga. Mati. Mari kita sambung. Pelik eh, tiba-tiba hujan. Lepas tu ada peti. Saya saja check luar sekali tengok penuh dengan hot-hot zombie ni. Oh, tengah suspend nak loot barang boleh zombie datang pula. Ya Allah, banyaknya tengok tu guys. Memang tak rugi. Oh, ni dapat cloth eh. Pukul sofa ni. Ada rumah anjing ni, mesti ada anjing. Dapat lagi. Alhamdulillah. So memang saya akan bookmark lokasi ni. Okay, ni bagi dapur dia. Wow, saya ada vending machine kat sini eh. Ni kawasan dapur dia. Okay, kacau zombie tidur. Part 10, let's go. Meninggal eh. Mati kau. Mari kita sambung tengok office dia ada apa. Okay, blue shotgun. Ada desk safe lagi. Okay, mari kita try. Kita ada 10 je lockpick. Tengok rezeki kita macam mana. Alhamdulillah. Wow, trigger burst mode eh. Nice. Okay, sekarang ni saya nak cuba spawn anjing tu tanpa melibatkan kemalangan nyawa. Woi anjing, kau mana kau? Sebab ada peluru kat situ tu yang saya nak ambil tu. Kita dah anjing lah kot. Kita dah berjaya hancur kan. Okay, kita pun dah habis loot kita punya cracker book ni. Tak adalah banyak sangat barang tapi boleh tahan lah. Kita dapat banyak buku je. Itu pun sudah cukup bagus. And kita masih lagi ada banyak slot. Saya tak tahu whether saya nak try pecah masuk ke tidak sebelah ni. Okay, tak apa. Kita sempat lagi kot. Mari kita try. Alhamdulillah, kita dapat repair kit lah. Tak payah kita nak buat. Sebab kos nak buat repair kit dalam game ni mahal. So kalau kita dapat tu kan nice. Kita try pecah dulu. Sini lah kak. Tolong saya pecah ni kak. Alhamdulillah. Oh, kak nurse. Kak kerja sini ke kak? Bukan kak kerja hospital ke kak? Ui, tu kerja aku. Ya Allah. Oh, aku terperanjat ke. Ni feral ni. Hilang kepala dia. Feral tak feral? Cik, padahal pergi pistol. Mati. Mana pergi? Watang lah. Ni kena baju punya. Tengok ni, penuh dengan baju je. Kalau baju, saya kurang sikit lah nak ambil sebab kita dah ada baju yang power. So, dapat pula baju yang power. So, baju ni saya kurang fokus sikit. Lucky Google lah. Wow, nice. Kita tambah kita punya lucky tengok macam mana. Okay, tak apa-apa nak lucky. Okay, ada lockpick, nice. The vending machine juga kat sini. Bookshelf, okay, ni saya nak. Kira zombie tengah tidur lah. Kita tembak punggung dia. Mati blok. Hilang boleh. Okay guys, masa makin suntuk, marilah kita pulang. Sebelum lagi kita menggelibak kena lawan zombie berlari. Nice. Mari kita pulang.
Okay guys, saya rasa saya terpaksa habiskan video kali ni sampai di sini saja. InsyaAllah kita akan jumpa lagi the next episode. Kita akan buat 2 hari-2 hari setiap satu video insyaAllah. Jadi sebelum saya habiskan video ni, jangan lupa guys like, share dan subscribe. Dan kita jumpa lagi next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.